Kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia bersama saya Irfan dan juga Hani di sini. Ya. Dan seperti biasa kita akan bersama dengan seorang rakan DJ kita dan kita akan bawakan dari negeri sembilan. Ya betul. Hmm. Okay. Loket di Nogoh ini yeah. ya. tak pernah nampak ya. Jarang-jarang kita nampak DJ YK ni. ini. baju ha -ha. lebih kurang sama, ha -ha. dengan sama kita. Sama lah satu tema lah jiwa. Okey jom <laughs> kita teruskan The Grey FM. Silakan. Terima kasih Irfan dan Hani di studio Selamat pagi Malaysia. Hari ini ada beberapa bahan yang ingin kami kongsikan dari Negeri Sembilan. Antaranya cerita berkenaan dengan kesemua tujuh empangan yang terdapat di Negeri Sembilan kini berada dalam keadaan yang baik. Menteri Besar Datuk Sri Aminuddin Harun berkata empangan talang, empangan pedas, empangan gemencih, empangan ulu sepri masing-masing mencatatkan paras kapasiti 100%. Manakala empangan sungai terip, empangan kelinci dan empangan teriang mencatatkan paras kapasiti intensiti 94%. Manakala Kerajaan Negeri Sembilan akan memberi keutamaan terhadap kajian laluan alternatif Jalan Seremban Kuala Pilah FT051 yang dijangka akan berakhir pada 26 Julai 2023. Dan Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, inisiatif laluan tersebut adalah bagi mengatasi masalah kesesakan lalu lintas yang sering berlaku terutamanya pada musim perayaan dan cuti hujung minggu. Dan juga cerita tentang Kerajaan Negeri Sembilan akan terus memperkasa sektor kraftangan di negeri ini dengan dengan pelbagai program pembangunan produk, pembangunan kemahiran teknikal, pemasaran dan keusahawanan. Menurut ESCO Pembangunan Belia dan Sukan Negeri Datuk Muhammad Taufik Abdul Ghani, sektor kraftangan di Negeri Sembilan menjana nilai jualan sebanyak 3.8 juta ringgit setakat 31 Disember 2022. Jelasnya jumlah tersebut membabitkan seramai 179 usahawan kraft yang berdaftar dengan kraftangan Malaysia dengan 304 tenaga kerja dan juga cerita tentang tiada sebarang aduan diterima oleh pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Negeri Sembilan berkenaan kenaikan harga ikan di negeri ini. Menurut Esko Kesihatan Alam Sekitar Koperasi dan Kepenggunaan Negeri S. hasil pemantauan anggota penguatkuasa KPDN mendapati tiada kenaikan terhadap harga ikan dan bekalan ikan di negeri itu masih stabil. Dan cerita yang kelima ini berkait dengan kerja-kerja penyelenggaraan fasiliti terutama kipas di bilik darjah yang akan dilaksanakan dengan sek sekiranya berlaku kerosakan bagi keselesaan pelajar dan guru, menurut pengarah jabatan pelajaran negeri sembilan Dr Roslan Hussein, bagaimanapun setakat ini semua fasiliti berkenaan dalam keadaan baik. Beliau mengulas perkara tersebut susulan arahan Kementerian Pendidikan yang menggesa JPN negeri untuk memperbaiki mana-mana kipas yang rosak berikutan musim cuaca panas. Sekiranya itu dulu cerita yang dapat saya kongsikan dari negeri sembilan dan.